Adam dan Zunnur merupakan sahabat baik di sekolah kebangsaan Keranamu 1. Pada satu hari, Zunnur, hari ni kita pergi sekolah nak tak? Saya ingat nak tolong Cikgu Saleh pasang bendera lah. boleh juga tu. Saya pun tengah bosan ni. Tak tahu nak buat apa. Tapi kita tak pakai pelitup muka ni. Tak apa ke? Alah, tak payah pakai pelitup muka pun. Bukan ada polis pun. Sila patuhi SOP. Alamak, polis lalulah pula. Adam dan Zunnur pun berjalan menuju ke sekolah. Mereka bercadang untuk membantu Cikgu Saleh memasang jalur gemilang di kawasan sekolah. Assalamualaikum Cikgu Saleh. Oh, Cikgu Saleh. Waalaikumsalam. Oh, kamu Adam dan Zunnur. Kenapa datang ni? Kami datang ni nak tolong Cikgu pasang bendera. Boleh tak Cikgu? Boleh sangatlah tu. Apa lagi? Jomlah tolong cikgu. Jom. Zunnur dan Adam pun membantu Cikgu Saleh memasang bendera di sekeliling kawasan sekolah. Mereka sangat rajin. Siap pun. Terima kasihlah kamu berdua sebab tolong cikgu pasang bendera ni. Kalau kamu tak ada, mesti tak siap. Cikgu, kenapa kita kena pasang bendera? Kita kena pasang bendera untuk menunjukkan rasa sayang kita kepada negara kita. Oh, baru kami tahu. Sebelum ni, negara kita pernah diancam oleh anasir-anasir luar yang ingin mengganggu kedaulatan negara kita. Jadi, kita kenalah tanamkan semangat patriotisme supaya kita dapat pertahankan negara kita. Nak tunjukkan semangat patriotisme ni bukan hanya dengan kibarkan jalur gemilang atau berperang menentang musuh semata-mata, tapi kita boleh tunjuk dengan perbuatan kita juga. Cikgu, kalau macam tu, macam mana kita nak tunjukkan semangat patriotisme kita? Bagus soalan kamu tu Adam. Kita boleh tunjukkan semangat patriotisme kita dengan mematuhi segala SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Negara kita sedang berhadapan dengan wabak COVID-19 yang sangat dahsyat. Jadi, kita kenalah ambil tindakan yang betul untuk mengekang wabak ini daripada berterusan. Setiap hari ada banyak kes positif dan kematian yang dilaporkan. Jadi kita haruslah ambil tindakan yang betul supaya kita dapat menghentikan wabak ini daripada berterusan. Bila pendaftaran untuk vaksin sudah dibuka, kamu cepat-cepatlah daftar ya. Dan apabila kita berada di tempat awam, jangan lupa pakai pelitup muka. Itulah cara untuk kita tunjukkan semangat patriotisme kita. Tapi kan, kenapa cikgu tak pakai pelitup muka pun? Alah, cikgu lupa pula nak pakai tadi. Sila patuhi SOP. Alamak, polis lalulah pula. Laju nak cikgu pakai pelitup muka. Begitulah kisah Zunnur, Adam dan Cikgu Saleh di Sekolah Kebangsaan Keranamu 1. Semoga Malaysia berjaya mengekang wabak COVID-19. Kita jaga kita, Keranamu Malaysia.